Al-Qur'ana wa 'allamah. Dalam ramai-ramai kalian, manusia yang terbaik adalah orang yang keluar mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Jadi kita senantiasa berharap ilmu yang kita dapatkan dapatlah kita sebar luaskan kepada yang lain yang tidak hadir, insya-Allah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana biasa sebelum kita pergi kepada pembacaan Al-Quranul Karim, jom sama-sama kita sebutkan dulu urutan huruf hijaiyah alif sampai ya. Semoga dia menjadi pemanas lidah untuk sama-sama kita dapatkan sebutan yang betul pada huruf-huruf ini untuk kita membacakan kalam Allah sebentar nanti. Jadi saya sebutkan, kita ikut sama-sama. Alif, alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, hamzah, ya. Baik, barakallahu fikum. Fikri pernah sampai sebelum ni? Pernah baca sama-sama dengan kita sebelum ni? Lama dulu pernah datang. Barakallahu fikum, hayyakumullah wa bayyakum. Baik, jadi kita sebutkan urutan huruf hijaiyah ini tak lain tak bukan untuk sama-sama kita beradab dan juga berakhlak ketika menyebutkan huruf-huruf ini. Sebab apa saya sebut begitu? Pasal pada sebutan huruf-huruf ini ada huruf yang kita kena baca panjang, ada huruf kita kena baca pendek. So kita tak nak berlaku zalim, kita nak jadi orang yang adil, meletakkan sesuatu pada tempatnya. So kalau sebutan ba, kita pun sebutlah ba. Kalau hamzah, kita sebutlah hamzah, jangan sebut hamzah. Dia tak boleh macam tu. Alif. So kalau kita sebut macam tu, kita telah pun menodai keadilannya. Jadi kalau kat sini pun kita langgar semacam macam ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, zal, gha, zal, maka tak mustahil bila kita baca Al-Quran pun kita akan langgar semacam juga. Okey, moga-moga ada manfaat atas peringatan ini. Jom kita sambung pada Iqra kita. Muka surat berapa? Iqra 4. Tolong buka atas sekali, tengok Iqra 4, tengok bawah sekali pula muka surat yang ke-3. Okey, jadi malam hari ini kita akan masuk kepada kasratain. Kasratain bererti dua baris di bawah. Kasratain. Kalau baris dua di atas, fathatain. Sebab bila kita sebut fathah, maksudnya atas. Bila fathatain, ada dua baris di atas. Kasrah, bawah. Kalau kasratain, dua baris di bawah. Dhammah, satu baris di hadapan. Dhammatain, dua baris di hadapan. Boleh? So ingatlah, kalau disebutkan, bacalah fathatain, maksudnya dua baris di atas. An, kalau kita sebut kasratain, kita sebut in. Kalau sebut dhammatain, kita sebut un. Boleh? Kod mana pun ini termasuk dalam bab tanwin. Bila nama pun tanwin, dia mesti berakhir dengan huruf nun. Sebab tu tanwin dia akan bunyi an, in, un, ban, bin, bun. Dia tak bunyi bam, bim, bum. Dia tak bunyi gitu. Dia mesti mati dengan nun. Jelas Baik, jom sebut sama-sama Iqra 4 muka surat 3 kita. Bin, tati. Oh, sorry, pendek-pendek. Tati, titin, dadi, didin, maman, mimin, wawan, wiwin, hasidan, hasidin, ghasiqan, ghasiqin, zalika, lahabin, wa ila adin, hijaratin, siratin, kufuwan, mafazan, lisani, aishatin, fi qaryatin, qalilatin, aliman,
nasiyatin kadhibatin khati'atin jahiman. Kenapa dia campur juga dengan kita fathatain? Sebab fathatain kita dah lepas pada pertemuan yang sudah, supaya kita ulang kaji. Dan biasanya lepas fathatain akan ada alif, kebiasaannya menunjukkan bila kita nak sambung bacaan dia akan bunyi jahiman, tapi kalau kita nak berhenti dia akan jadi mad iwad. Maksudnya diiwadkan, ditukarkan tanwin menjadi alif dan dipanjangkan 2 hara. So kita akan sebut yang last kali tu jahima. Kalau nak berhenti. Ada bulat tu. Ada bulat ke? Yang ni tak ada bulat. Nanti yang bulat tu cerita lain pula. Tapi bagus juga Talha, barakallahu fik. Okey, ambil terus baris yang ketiga, hasidan sampai ke sudah 1 2 3. Hasidan, hasidin, ghasiqan, dzalika lahabin, wa ila adin hijaratin siratin kufuwan mafazan lisani aishatin fi qaryatin qalilatin aliman nasiyatin kadhibatin khati'atin jahiman. Okey, perasan tak? Pada baris bawah sekali itu ada kadhibatin, sebelah dia ada khati'atin. Jumpa tak Iti? Bawah sekali itu ada kan? Okey, tengok pada kadhibatin, tanwin berbaris bawah 2 dia, lukisan dia sama ke tak? Sama kan? Kadhibatin, dia punya lakaran tu sama, tapi sebelah dia khati'atin, bawah ta tu dia punya lukisan tak sah. Kenapa Iti? Nasibatin. Mana nasibatin? Bukan. Yang mana? Yang ni khati'atin. Dia kena dengung betul. Yang sebelum dia? Kadhibatin. Dia tak apa? Dia tak ada dengung. Barakallahu fiik. Kan? Sebab tu bila kita baca nasiyatin kadhibatin khati'ah. So kalau kita tengok, kalau kita nak sambung pula khati'atin falyad'u nadiyah. Betul tak? So tanwin bertemu dengan fa, lukisan tak sama. So tanwin bertemu dengan kha, lukisan sama pasal izhar halqi. Tak apalah, ini kita sentuh sikit-sikit berkenaan dengan tajwid. Barakallahu fik. Abi aja. Ayah aja. Baca Iqra. Barakallahu fik. Siapa aja? Ayah kadang-kadang. Ibu selalu. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Tak apalah, ayah sibuk kan. Tapi ayah ambil peduli. Pagi-pagi kan. Baca Iqra. Barakallahu fikum. Okey, kita tutuplah Iqra kita noh. Kita sambung pada bacaan Al-Quran Al-Karim pula. Tayyib, hari ini kita sambung pada muka surat yang ke 97. 119. Wala udillannahum tu La haula wala quwwata illa billah. Tayyib, jadi kita baca sama-sama. Selalu pesan kita, bacalah Quran ini dengan hati. Jangan baca dengan nafsu, tenang-tenang dalam pembacaan dan sebutan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Jadi pada ayat 119 ni memang kita sangat berhajat kepada fokus. Dia sedikit berbelit-belit. Ayat 119 muka surat 97. Tengok betul-betul, dengar betul-betul, sebut pun betul-betul. Wala udhillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum. Okey, hamzah tu duduk tengah-tengah di antara lam dengan alif, kena baca 2 harakat. Jangan baca wala amuran, jangan. Dengar betul-betul. Wala amurannahum
آذان الأنعام. Tak boleh an'am. An'am. Kenapa kena panjang? Pasal ada alif mad. Sebelum mim tu ada alif pendek tu. So dia bawa hukum alif panjang. So kita kena bacalah 2 harakat, 4 harakat, 6 harakat terpulang pada kadar ketenangan kita. Sekali lagi. Wala amurannahum falayubattikunna azanal an'am. Okay. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Okey, saya dengar Syahir, sila dulu baca. Baik, barakallahu fikum. Jadi insya-Allah kita cuba baca beramai-ramai bersama-sama, kemudian kita ambil istifadah daripada pembacaan di malam hari ini. Jom baca sama-sama. Start dengan a'udzubillah. 1 2 3. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا. Baik, jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita ambil manfaat daripada pembacaan di malam hari ini. Maka pada ayat 119 yang kita bacakan beramai-ramai tadi adalah manifestasi iblis. Akur janji iblis. Sesudah Allah Taala menyatakan la'anahullah, aku telah pun melaknat iblis. Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, yang ini kita dah baca minggu lepas. Maka iblis telah pun memulakan akur janjinya dengan ungkapan, aku benar-benar akan mengambil bahagian tertentu daripada hamba-hambamu.
Kalau kita tengok pada nombor yang diletakkan itu 224, pada setiap manusia sebenarnya memang ada potensi untuk melakukan kebaikan dan ada potensi nak lakukan kejahatan. Syaitan akan menggunakan potensi untuk berbuat jahat dalam mencelakakan manusia. Makna kata ni, syaitan memang tak akan biarkan kita menjadi hamba Allah yang soleh. Andai kata ada je peluang untuk disesatkan kita, nescaya dia akan sesatkan. Andai ada peluang je untuk dia leka dan lalaikan kita, dia akan leka dan lalaikan kita. Sebab itu bila kita nak baca Quran, Allah sendiri ajar. Sebab baca Quran ni benda yang paling dibenci oleh iblis ataupun syaitan. Saya teringat baru-baru ni saya terlihat ada orang share status Dr. Kamilin Jamilin. Dia kata, sedekat apa kita dengan syaitan, sejauh apa kita dengan syaitan. Saya dah hampir sebulan lebih saya tak ada Facebook, saya menyepi sekejap. Tapi saya tengoklah ada teman-teman yang screenshot dia punya apa kita panggil status Facebook tu, saya nampak ada manfaat. So ada ayat Al-Quran, Allah kata, wa man ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitana wa fahuwa lahu qarin. Kalau tak silap surah Az-Zukhruf ayat 26. Allah kata apa? Barang siapa yang hidup dalam posisi dia meninggalkan kalamullah, kami akan hantarkan syaitan untuk menjadi pendampingnya, fahuwa lahu qarin, maka dia akan menjadi BFF syaitan. Makna katanya, kalau kita tinggalkan Quran, maka kita akan dekat dengan Kalau kita rapat dengan Quran, maka kita akan meninggalkan syaitan dan syaitan juga akan meninggalkan kita. Ini di antara hal yang kita kena pandang serius lah. Sebab ada di kalangan kita, mungkin dia sangka, oh aku dah datang malam Khamis, malam Jumaat ni cukup dah. Sebenarnya jamaah memang tak cukup. Sebab KPI Nabi SAW sehari 20 muka surat, 1 juzuk. Kalau kita baca ni baru 4-5-6 baris, sangatlah tak capai KPI. Sayyidina Uthman kata, at least setiap orang dalam hari-hari dia baca 80 ayat. 80 ayat lebih kurang 1 juzuk juga. Jadi ini yang kita nak kena perhatikan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, maka tadi telah saya sebutkan, Allah Taala kata, barang siapa yang hidup atas muka bumi ini dan dia menjauhkan diri daripada zikrir Rahman, daripada mengingati kalam Allah, nuqayyid lahu syaitana, kami akan hantar kepada dia setan, fahuwa lahu qarin, dan dikala itu dia akan menjadi BFF. Sebab itu bila panggil qarin, setiap kedatangan kita ni ada ke tak qarin? Dan Nabi kata semua qarin kita adalah kafir. Maksud qarin kita adalah kafir, dia senantiasa akan cari lubang-lubang dekat mana nak bagi kita ni terleka dan tersesat. Sebab tu kita nak kena selalu rapat dengan Al-Quran. Okey, apa manifestasi syaitan yang berikutnya? Wala udillannahum. Siapa belajar bahasa Arab semalam, mungkin ada yang dah datang kalau Ustaz Adli, tapi saya kira tak sampai lagi lah kot pada harf ataupun huruful qasam. Dah sampai saya? Huruf-huruf sumpah belum sampai lagi, awal lagi, jauh lagi kalian nak jumpa ni. Oh, semua belum. Huruf-huruf qasam ataupun dipanggil huruf-huruf taukid. Huruf-huruf yang kita panggil sebagai sumpah, dan huruf-huruf ayat-ayat penguat. Sebagai contoh, bila syaitan kata wala, bukan bererti aku tak akan, tapi wala dekat sini dia alif sebatang. Dia bukan dia adalah lam sebatang. Dia bukan lam alif. Kalau la, baru maksud dia tidak. Macam ayat last tu, wala yajidu, mereka tidak, itu baru maksud tidak. Tapi kalau lam tu sebatang saja, maksudnya pasti. Maka manifestasi syaitan, dia kata, aku bersumpah, aku benar-benar pasti akan udillannahum, menyesatkan kita, hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab tu jamaah dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, jangan pernah perasan kita tak pernah tersesat. Selalu kita sebut jangan bajet suci. Kita nak kena rasa senantiasa perlu kepada bantuan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Nabi pagi petang zikir, pagi petang Nabi tak tinggal ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Sebab kalau tanpa rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, sangat tak mustahil kita pun boleh disesatkan. Satu, wala umanniyannahum, aku ni memang akan mencampakkan ke dalam hati anak Adam ini, kata syaitan, angan-angan kosong. Sebab itu Nabi pernah kata apa? Al-kayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Apa maksud dia? Biasa dengar kan hadis ni? Al-kayyis, orang cerdik pandai, adalah orang yang senantiasa mempersiapkan urusan dirinya untuk selepas kematiannya.
Ni orang cerdik pandai. Dia bukan nak bina banglo dekat Malaysia ataupun dekat dunia semata-mata, bukan nak dapatkan harta yang bergelimpangan, tak. Tapi dia adakan persediaan untuk hari dia masuk dalam ku. Yang ni Nabi kata orang pandai. Kemudian lawan dia apa? Nabi tak kata orang bodoh. Al-Kayis, orang pandai. Nabi kata lawan dia Al-Ajiz. Tak ada dalam hadis ni. Tak ada dalam Quran ni. Tapi kalau abang cek ada. Wal-Ajiz manittaba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahil amani. Ni nak kata wala umanniyannahum. Nabi kata orang lemah pula adalah orang yang asyik follow saja dia punya nafsu syahwat. Syahwat kata buatlah macam ni, buatlah macam ni, buatlah macam ni. Kemudian dalam hati dia kata, tak apalah, nanti sampai waktu aku tobatlah. Nanti aku berubahlah, nanti aku insaflah. Ataupun kata-kata hari ni yang nampak lebih berlapik lagi, hidayah belum sampai. So itu angan-angan yang iblis memang dah terapkan dalam diri. Sebab tu kita berhati-hati jemaah sekalian. Kita kadang-kala nantilah ustaz dah kata malam ni at least satu hari kena baca 1 juzuk Quran. Tapi kita kata nantilah. Nantilah, paling-paling aku dah baca 6 baris, cukup lah. Dia tak boleh gitu. Sebab tu Nabi kata dalam bab dunia tengok orang kat bawah, tapi dalam bab ibadah kena tengok orang atas. Usahalah doa, semoga angan-angan kita menjadi kenyataan. Dia bukan angan-angan kosong mat jenin. Faham? Okey. Yang ketiga, wala amurannahum falayubattikunna adzanal an'am. Dan aku benar-benar akan memerintahkan kepada umat manusia sampai mereka potong telinga binatang-binatang ternakan. Yang ni kalau nak faham kena lompat pergi surah Al-Maidah ayat 103. Pasal Allah Subhanahu Wa Taala memang bagi isyarat atas nama haiwan ternakan memang semua boleh makan, boleh sembelih, boleh makan. Asalkan syarat-syarat dia bukan haiwan yang cacat, bukan haiwan yang tempang dan semisalnya jatuh bangunan mati kena tanduk ke, bukan. Selain daripada tu silakan sembelih, silakan makan. Tapi orang-orang Quraisy ataupun orang musyrikin sebelum daripada kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok ayat 103 Allah kata apa? Ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Allah Ta'ala tak pernah sekalipun mensyariatkan adanya bahirah, ada sa'ibah, ada wasilah, ada ham. 4 ekor ni, 4 nama ni adalah nama unta ataupun nama lembu betina. So Allah Ta'ala tak pernah syariatkan ada unta ni memang nama dia sa'ibah. Allah Ta'ala tak pernah syariatkan nama dia wasilah, nama dia ham ataupun nama dia bahirah. Okey. Apa isu setan ni memang dia nak suruh kita ni potong telinga binatang. Tengok kalau kita baca kat sini je kita tak nampak. Tapi bila kita lompat pergi ayat surah Al-Maidah 103 ni, mereka memang nampak pada binatang-binatang ni ada keramat, ada padanya kemuliaan. Jadi antara contohnya bahirah ini, unta betina yang dipotong telinganya dan diharamkan untuk orang-orang menaikinya. Ini bahirah. Dia pun potong telinga dia, makna katanya siapa-siapa hak nampak tu memang langsung tak boleh tunggang unta tu, tak boleh sembelih dia. Hatta dalam sebahagian asar mengatakan kalau ada seorang pencuri pun dia memang berniat nak curi unta, tiba-tiba dia nampak ada unta kena potong telinga, dia tak akan curi. Pasal dia kata ini adalah unta bahirah yang memang dipersembahkan untuk berhala-berhala mereka. Faham tak? So memang kita tak buat lah. Alhamdulillah Islam kata sembelih pi lah kalau dia sihat. Yang hang nak pergi potong telinga dia tu buat apa? Nak bagi nampak dia ada keramat. Nombor 2, sa'ibah. Dia adalah unta ataupun lembu betina yang telah mencapai target yang disepakati. So target dia macam mana? Sa'ibah ni bila dia keluar je, dia anak betina, unta ataupun lembu betina. Saat lagi bila dia dah tua pula, dia menikah pula dengan unta jantan, dia lahirkan anak tu pula, anak first tu pun berarti automatik telinga dia ni kena potong. Ini sa'ibah. Dan orang yang Nabi SAW sebut, orang yang mula-mula memperkenalkan sa'ibah ni nama dia Amr bin Luhai laknatullahi alaih. Dialah orang pertama yang membiarkan sa'ibah ni berjalan, dan dia kata unta sa'ibah ni memang khas untuk berhala. So jangan siapa pun kacau dia. So Nabi kata apakah yang Allah timpakan kepada Amr bin Luhai? Masuk dalam neraka, dia sambil seret dia punya perut sendiri.
Dia seret perut dia dalam neraka dan bau perut dia sangat mengganggu dan menghantui penduduk neraka. Bau perut dia tu sendiri. Ini azab yang Allah Ta'ala memang tentukan kepada Amr bin Luhai. Laknatullah yang alaih. Dengar nama macam sedap lah. Tapi nak kena pasti nama-nama ni kan. Okey. Apa pula wala wasilah? Wasilah adalah unta betina yang dilahirkan induknya, kemudian anak kedua betina juga. Oh, tadi kita dah sebut tadi wasilah. Kemudian yang terakhir adalah walaham. Ham ini pula unta jantan. Ham ni pula memang senantiasa diteropong ataupun diusar oleh orang-orang kafir. Dia dapat membuntingkan 10 ekor unta betina. Sekali jalan tu jumpa betina ni mengandung. Sampai 10, yang ke-10 pun mengandung. Ni unta keramat. Potong telinga dia. Siapa pun tak akan curi, siapa pun tak akan sembelih. Jadi di sini ayat 103 Allah tempelak. Allah kata aku tak pernah syariatkan kalian kena buat apa? Bahirah, saibah, wasilah, walaham. Inilah yang syaitan kata ini manifestasi aku. Kita hari ni mungkin tak buat saibah, wasilah, betul tak? Tapi hari ni kita belajar tak dulu-dulu kalau ilmu perdukunan, ilmu bomoh, apa lagi kita panggil? Bomoh. Kan? Yang berkaitan dengan mistik ni lah. Dia suruh bawa ayam hitam. Faham tak? So ayam hitam ke ayam kuning ke ayam warna-warni ke, kalau boleh makan pi lah. Tak usahlah nak jadikan ayam hitam ni makna kata untuk menjadi pelaris jualan ke, untuk nak santau orang ke. Allah kata aku tak pernah syariatkan untuk itu. Tapi konsep dia sama tak? Konsep dia sama. Walaupun kita tak potonglah ayam jantan tu punya apa benda tu, yang kata palung tu, kita tak potong lah. Tapi kadang-kadang kita memang tahulah ada orang dia menjadikan ayam hitam ni sebagai syarat mutlak untuk menjayakan sihir. Saya tak boleh lah. Okey, patah balik pada ayat ini. Wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah. Dan aku bersumpah wahai Allah, aku benar-benar akan suruh hamba-hambamu mengubah ciptaanmu. Ini yang keluarnya LGBTQ ni atas perintah iblis dan juga syaitan. Dia pun menghantarkan umniyah, angan-angan. Dia kata sebenarnya masa umur kita kurang daripada 4 tahun, kita dah boleh buat pilihan. Kalau kat US sekarang, start umur 4 tahun, cikgu kat sekolah tanya, nak jadi lelaki ke nak jadi perempuan? Kacau. Kalau dulu kita belajar sampai umur 18 tahun, nak tukar agama ke, nak tukar gender ke apa, 18, kat barat sekarang masa umur 4 tahun, cikgu kat sekolah tadi ada tanya dah, nak jadi lelaki ke nak jadi perempuan? Nak jadi perempuan hang pakai baju gaun besok, nak jadi lelaki hang pakai baju macam lelaki besok. Bahaya jemaah sekalian. Inilah wala amurannahum. Ini modus operandi dia. Sampailah mereka menggantikan ciptaan Allah. Ada yang dah elok-elok ada kemaluan, pi potong buang pula. Lepas tu pi tambah pula benda yang tak ada. Dan ni semua adalah modus operandi dan juga akur janji syaitan. Wa may yattakhidhi syaitana waliyan min dunillah. Maka Allah pun kata barang siapa menjadikan syaitan sebagai pelindung selain daripada Allah, faqad khasira khusranan mubina. Maka dia akan menjadi orang yang rugi dengan kerugian yang sangat dahsyat. Ada satu ayat dekat dalam Al-Quran kan, setan bila kita semua dah masuk, bukanlah kita, kalau ada orang yang masuk dengan dia kat dalam syurga, dalam neraka, setan akan kata apa? Wa qala syaitan lamma qudiyal amr. Ketika Allah Ta'ala telah pun menjatuhkan hukuman kepada syaitan menjelang hari kiamat, memang dia masuk dekat dalam neraka bersama-sama dengan ahli-ahli maksiat yang lain. Allah kata innallaha wa'adakum wa'adal haq. Syaitan akan kata kepada geng-geng nerakawi ni, syaitan kata apa? Innallaha wa'adakum wa'adal haq. Sebenarnya waktu kita semua hidup kat dunia ni, Allah memang telah berjanji dengan janji yang amat benar. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Dalam waktu sama aku pun buat janji dengan kalian, tapi aku mungkir janji. Allah tak. Allah buat janji dengan kalian, tapi Allah tunaikan janji Allah Ta'ala. Kemudian syaitan kata apa lagi? Wa ma kana li 'alaikum min sultan. Hari ni aku tak boleh backup kalian oi. Syaitan kata dekat geng-geng ahli maksiat ni. Illa an da'autukum fastajabtum li. Dah kalian bengap sangat awat, aku pergi seru kalian, pergi panggil kalian, kalian turuti pula perintah aku.
Fala talumuni walumu anfusakum. Kalian jangan salahkan aku hari ni. Salahkan diri kalian sendiri. Awak dahulu kalian terjebak ikut aku punya seruan. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi. Aku tak boleh backup kalian, kalian pun tak boleh nak backup aku. Tak boleh nak selamatkan masing-masing. Inni kafartu bima asyraktumuni. Aku sendiri pun telah melanggar dan ingkar atas apa-apa yang kalian bersama dengan aku. Min qabl innadh zalimina lahum adzabun alim. Dan apa yang kalian buat dan apa yang kita buat termasuk dalam bab kezaliman, dan sesungguhnya orang-orang yang zalim bagi mereka azab yang pedih. Ini tadi kita sebut janji setan, dan juga ini dialog setan dekat dalam neraka. Surah Ibrahim ayat 22. Kalau tiba-tiba kita nak syarah dekat anak-anak kita ke kan, berkenaan dengan jangan ikut cakap setan. Nanti setan kat dalam neraka dia akan cakap pula, kau jangan salahkan aku, salahkan diri kau. Nanti anak kita pula tanya, ayat mana tu? Surah apa tu? Paling-paling kita ingat surah Ibrahim ayat 22. Jelas. So Allah kata, siapa jadikan setan sebagai pelindung dia, faqad khasira khusranan mubina. Dia akan tergolong menjadi orang yang sangat merugi. Rugi yang nyata. Ya'iduhum wa yumannihim. Sebab syaitan itu memberikan janji-janji kepada mereka dan membangkitkan angan-angan kosong. Wa ma ya'iduhumus syaitanu illa ghurura. Padahal setan itu hanyalah menjanjikan penipuan belaka kepada mereka. Ayat last. Ulaika ma'wahum jahannam. Siapa-siapa jadi follower syaitan, maka tempat terakhir dia adalah neraka Jahannam. Wala yajiduna anha mahisa. Dan mereka tak akan mendapat tempat lain untuk lari daripadanya. Kan kalau kita baca surah Wailul likulli humazatil lumazah alladhi jama'a mala wa addada, ayat last sekali apa? Sambung tu, yahsabu annama law ahada kalla la yumbatanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah innaha 'alaihim muqsadah fi amadin mumaddadah. Makna kata siapa masuk ke dalam hutamah, maka dia memang akan ditutup dengan satu pintu yang tak akan dapat dibuka-buka, semuanya dalam keadaan berpalung ke berpalang. Berapa kita panggil? Terikat macam bersalib tu. Bersalib lah, dah faham. Semua orang tak boleh lari dah. Sebab tu Allah kata wala yajiduna anha mahisa. Jemaah, bila kita baca ayat-ayat macam ni, doa paling utama a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Sebab ini peringatan daripada Allah dan tanda kita tadabbur ayat-ayat Al-Quran. Nabi punya sifat baca Quran, jumpa ayat-ayat rahmat, Nabi minta rahmat. Kalau Nabi jumpa ayat-ayat yang mengancam, Nabi minta perlindungan. Ini semua ancaman, syaitan memang diancam. So sebab itu juga kita boleh baca Rabbi a'udzubika min hamazatish syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun. Tu ayat Quran juga. Ya Allah, jauhkan aku daripada godaan syaitan. Ya Allah, lindungilah aku daripada mereka mendatangi aku. Bila baca ayat-ayat macam ni kan, Rabbi a'udzubika min hamazatish syayatin wa a'udzubika rabbi ay yahdurun. Jangan sampai dia pengganggu aku. Setiap kita memang akan kena kacau punya, tapi kita harap gangguan tu kita boleh tepis. Boleh tepis. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillahi minasyaitonir. Sebab kadang-kadang tengah semayang pun kita teringat macam-macam tu ya. Antara benda nak kena sebut. Sebab tu Allah kata fa idza qara'tal Quran fasta'iz billah. Kalau kau nak start baca Quran, jangan tinggal a'udzubillah. Kita angkat takbir pun inna salati wa nusuki wa ma ana minal musyrikin. Yang last tu kan. Terus kita sebut a'udzubillahi minasyaitonir rajim, baru baca bismillahirrahmanirrahim, supaya bacaan Quran kita didapatkan dengan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab nanti kalau kita baca baru 2-3 baris, setan akan kata rukuklah, sudahlah tu. Sabbihisma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa, sudahlah tu. Kan kita nak baca panjang sikit. Tapi gitulah jemaah, minta tolong Allah Subhanahu Wa Taala, Allah hantar bantuan pasti. Ada soalan apa-apa? Yang angan-angan kosong ni. Apa? Yang angan-angan kosong ni macam ni. Angan-angan kosong? Kalau macam kita sebelum tidur tu buat berangan. Tak apa, itu mungkin termasuk dalam bab azam. Aku berazam nak kumpul duit, aku nak buat ni supaya aku boleh bantu orang lain. Azam tu dibenarkan. Fa iza azamta fatawakkal 'ala Allah. Tapi janji-janji kosong, angan-angan kosong ni, setan akan buat kita ni seboleh-boleh dapatkan dunia, jangan dapat akhirat. Semua yang kita angan-angankan tu dia berhenti kat dunia je. Sedangkan kita punya azam tadi, kita nak dapat dunia, kita nak dapat akhirat, yang tu dibenarkan. Tapi kalau nak dunia sahaja sampai meeting, semayang tak payah.
Benda ni dipanggil umanniyannahum. Kenapa kalian kena meeting? Nanti kalian dapat projek, kalian akan banyak duit. Semayang nanti, besok pun ada semayang, lusa pun ada semayang. Ini umanniyannahum. Faham tak? Benda ni saya dah jumpa jemaah-jemaah saya, memang ada ustaz. Mak ayah saya larang saya semayang ustaz tengah meeting. Kami family business ustaz, saya baru nak bangun. Ayah saya kata, pergi mana? Nak pergi semayang ayah. Nak pergi semayang bos. Duduk, tak ada semayang selagi mana tak habis meeting. Tu dia. Saya sedih ustaz, sedih. Saya boleh buat apa? Kata kita doa je lah. Kan? Wallahu ta'ala a'lam. Ada soalan lain? Barakallahu fikum. Kita berhenti dekat sini noh. InsyaAllah yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ilmu datang daripada diri saya dalam menyampaikan. Panjang umur merasa kita bertemu lagi. Semoga Allah kurniakan kesihatan buat kita semua dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.